Yeah, not talking about ringer. Not talking about ringer. Just work here. Yeah, I need block video now. Now they work in your part here. They have a yak at the engine. Yes, I'm going to go. Beel sofaha daw beel ko ni na kata haring pa na to yung support beel upgraded beel wa dagay man ako daw rama ra ko haringa matut rang ko denga yan haring pa tractor rang ribenga yan blocks ko dalwa aning jok ya Asyik tu cakap si, ada tu kongkong nak macam ni bangga, dah odi ada tu nama hal lain jok, ni bangga yang bangga complete boleh kan? Tahu tengah working orang pasti ha, yang orang jok yang working ni ya. Hari tetap ni ha. Dao tinga ya entry ka injok Chamaguri ecotourism park ona boating kana kata sakrako sutpunga nga sutpunga gami mung na singa dao ringo gadu angano gadu na kata tinga ringa ha yano ringo gadu asa nungja ya rangchi ba runa kata mat na yano ba entry fee stay gung ching nga Google Pay ba kana mat na Tahu ya cik cengar yang nasi ha. Cengar yang ringu ke angin jok. Ya. Yang angin jok. Nalsa cipak na. Kalau nak kau nak kau bersih jangan deh. Ibu bici, ibu bici. Hei nak tu? Ah, apa? Burang, sifatir ka? Ring cua angin jok. Kau mikro macam ni pakai garuk. Nato kau perlu ingat. Ia nak link nama ni, kau bawa mu. Nama. Asli tempat lagi kan? Mu. Aje, olok. Di. Shoo. Ayah. Angus. Shoo. Pengerang nak simpan bayar biar pun dah runa nam skin semua orang deh. Ibu ayam itu runa kita mungkin. Oh nak. Ibu bawa. Ya, island orang cari kau ingat. Biar nama, biar pun singa. Kita review kerja gila ya toh? Gila. Ya injok. Ringan nama belumin. Pon sini lah, cepat. Betul. Itu kamera. Gila ya. Abi itna confidence kahan sih aja tumko? Sini, song pon na. Island sukjok. Ya burang. Burang orang kadua injok. Chamaguri borang, rongtal lenka, mungkin juga rongtal le ni gam nak tama na. Macam mana? Ya biar pun ni orang tama na. Ya perang, orang nama, impossible nama. Betul biar, sakanti kon yang ni vlog video ko ni sohani na.